Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk Janitor Blitz. Okay, aku tengok ni, aku record ke tak ni, sebab game ni penting ni. Game ni panjang, game ni baru keluar, so tak buang masa. Let's go. Being close to the entity may affect your movement. Okay. Good tips. Oh, dah start dah. Okay. It is said that in the forest live an evil so great that it twists the path of the lone traveler like a reeking black hole. Jap, aku ingat kita bekerja sebagai pencuci. There is no knowing where the path has led you until you have passed the point of no return. Okay, the accident. Diorang kata game ni performance dia tak berapa bagus kan. Takpelah, kita try dulu. Aku pun tak sure aku akan main sampai habis ke tak. Objective, find help. Alright, so kita just follow jalan ni lah. Alright, so far so good. Grafik macam grafik apa, PlayStation punya style. So kita akan tengok ke mana game ni akan bawa kita. Overall intro dia menarik lah kan. Macam biasalah, aku akan ambil part-part yang aku rasa interesting lah. And, oh ni jalan mati ke? Oh okay, ada jalan tepi. Selalunya macam tu lah, ada laluan tepi kan. So kita follow je. Eh, boleh lalu ke? Kena blok. Okay, kalau kena blok, maybe ada benda kita boleh lalu sini. Aku ingat ke lalu belah sini. Oh, bawah ni ada jalan lah. Sekejap, kenapa ada kereta ni? Ni tempat pembunuhan ke apa ni? Ada kemah. Go. Oh, lari dia lock eh. Okay. Siapakah di sini, di kemah ini? Ada torchlight, flashlight, boleh ambil ke tak? Yap. Ada bateri ke? Oh tak. Allah, nak baca ni. I woke up in my car having crashed into the rock. I must heading home. Luckily I still had gear from last week with me. Climb back the rope with my master. Something definitely wrong here. Damn right, maybe I can resist to call one more night. Cool. Ada something wrong here. Use item. Oh okay, left click. Okay. Oh! Ya, ada monster. Apa lu? Kenapa tiba-tiba ada macam apa benda merah tu? Ini banyak tiang-tiang apa ni? Pokok yang telah dipotong. Ini batu. Wait, what? Dia apa benda siap? Okay, dia safe. Terowong? Terowong, kita masuk. Kita tahu ada monster sebab tadi waktu awal dia bagi tahu kan, dekat sini ada monster. So jangan duduk dekat. Alright, ini macam apa? Sistem peparitan. Oh, ada benda berkelip. Ada orang ke? Mayat. Okay, aku dah tak boleh naik lah. Apa tu? Kok makanan? Ini mayat siap. Bukan, ini paip. Press CTRL. Okay. Untuk crouch. Oh, boleh crouch juga. Perlu ke? Okay, so kita dah ke safe. That's cool. Dia start-start dia, kita accident and then kita sampai sini. And then kita sampai ke bar ni. Wait, what? Kita sampai ke arcade ni. Ini tempat masuk dia. Hop. Dan kita crouch. Dia crouch dia terus membaring eh. Okay, ada siapa-siapa kat sini? Hemos Arcade. Ada siapa-siapa kat sini? Assalamualaikum, arcade yang telah tinggal kat investigate the arcade. Wah, motor siap. Motor dah tak ada tayar tu. Kita pergi belah kanan dulu sebab kanan lebih afdal. Kalau dah semua lock, mana kuncinya? Oh, there we go. Kita telah, oh, sekejap, dua. What?
Oh, kena guna kunci, lupa. There you go. Right. So ada satu lagi pintu hijau ni, pintu merah. Aku, oh, there we go. Kita nyalakan lampu. Ni siapa pula ni? Rose Hill. Eh, macam pernah main game Rose Hill. Okay, kita perlukan lampu berwarna, eh lampu pula, kunci berwarna merah. Jangan risau guys, aku memang berpengalaman main game-game macam ni. Jadi aku tak ada masalah. Oh, jap. Pintu tadi sini. Okay. Eh, tadi tak ada lagu. Play the janitor. Do not play. Level 1. Tanda soal. Wait, what? Wah, ada hantu tu. Okay, kanan lebih afdal. Ada pintu biru. Ni mesti nak lambangkan tempat ni ke apa? Kubi. Kunci? Oh, kunci kat bawah. Oh, dia buka atas. Oh, bila kita cuci warna biru, dia buka jalan atas. Kunci. Ini mesti ada apa-apa ni. Hati-hati guys. Itu buat apa? Cuci ke apa? Oh. Huh? Turn the power back on. Exit. Alright. Oh, ada coin lah. Weh, itu benda apa siap? Daripada tadi jadi benda yang sama weh. Tak, aku setiasa menjauhkan dirilah daripada benda tu, sebab dia dah cakap weh, jauhkan diri daripada benda tu. Oh, pantas. What the heck was that way? Benda cahaya alien ni. Investigate the whole CTRL. Oh, tu dia. Okay. Sekejap, buka lah dulu lampu. Tak boleh. Alright. Menarik kat game ni. Oh. Okay. Safe. Find a way out. Please insert 3 coin. Alamak. Oh, aku lupa coin lagi. Oh, dia memang kena main. Kena main benda ni ke? Apa? Oh, berbelit. Oh, kunci. Wait, what? Tu. Benda apa? Oh, kat luar. Wait, what? Mesin. Tadi dia lalu. Ya, tadi dia lalu depan aku kan. Kira aku dalam bilik depan ni. Ya Allah. I see now. What the heck we? So aku dah, oh, dia hantar. Faham, aku faham. Aku faham. Aku dah faham sekarang. So benda ni, janitor ni, dalam game ni, apa yang berlaku dekat real life. Winky winky. So maknanya dia spawn daripada hujung sana tadi. Kita pergi belah, kita try pergi belah kiri dulu. Sebab belah kiri ni jalan mati. Ya, belah kiri jalan mati. Tapi kenapa dia macam suruh aku pergi sini? Aku ni bab-bab imaginasi ni. Okay, ni. Okay, pintu merah. Aku faham. So, aku tahu ni ada belah kanan dan ni jalan mati. Ada tempat crouch. Yap, jalan mati. Warehouse. Okay. So, kita kena pergi belah kiri lah. I believe. Yup. Belah kanan tak payah pergi. Pergi belah kiri dulu. Ada something.
Kita naik je, kita naik. Boleh lah, menarik jugalah. Dia macam dua dimension kan. Oh, sudah. Ah, dia klik-klik, aku tutup lampu. Ah. Game ni aku tutup lampu, dia macam apa? Aku tengah nak berkelip ni. Pelik kan? Apa lampu solo berkelip? Tapi bila kita off, dia masih berkelip lagi. Okay, aku yakin dah buka pintu tu. There you go. Dan monster tu mesti jaga. Tak. Yes. Ah, apa lah, apa lah. Okay, okay, okay. Aku lupa jalan balik tu ke mana. Right, right, right. Biar, biar. Jantung tu, biar, biar. What the heck? Okay, cool. Hantu tu datang balik. Terfang. Kejap. Okay, senyap, senyap. Woo! Corrupted tu hantu ni. Corrupted. Blue driver, okay. Right, aku kena tunggu dia patah balik. Aku tak boleh, aku tak boleh, aku tak boleh. Aku tahu kena buka tu. Kata aku dia patah balik ya guys. Dia patah balik kan? Yup. Okay, duduk bawah meja ni. Bawah meja ni selamat. Oh, dah buka lampu. Eh. Oh, dah. Oh, sepatutnya suspend tadi. Tapi tak apa, aku lagi bijak daripada hantu tu. Sorry lah. I'm a smart person. So, konsep dia simple je. Kau pergi dari... Woi! Corrupted! Mudah tu, mudah. Okay, mudah. What the fuck? Oh, itu je. Ah, itu je jump scare dia. Okay. Kiri, kanan, aku tak tahu. Aku main pergi je. Okay. Woo! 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 Wah! Kau ni kau hajar. Okay. Timing guys, timing. Oh my god. Okay, dah safe. Oh. Right, berat betul rasa dia punya control. Lepas tu simpang sampah. Up. Oh ni. I see lah. Dalam ni punya. Ya ni benda corruption ni mendatang apa siap? Find a way out. Kalau kena ni mampus. Mampus aku kan. Oh my god. Aku duk cari. Ini dah keluar balik tu. Oh, ada warna kuning. Ni go. Progress sort. Apa benda tu weh? What the heck was that? Benda alam macam hacker-hacker tu. Oh, okay, nanti dia lalu luar ni kot. Hai, hai. Hai. Hai, okay. Okay, kita selamat ke tak? Kita selamat ke tak? Ke dia memang... Dia memang jaga... Dah lah. Dah lah kan? Investigate the main hall. Oh, kita dropkan kunci dalam ni. I see.
I see now. I see now. Oh my god, this is genius, Will. Right. So kunci merah, pulang kakak aku. There we go. So what now? Kita lalu jauh ke kita lalu dekat? Kita lalu jauh. Slow and steady, lalu jauh. Right. Debaran. Pasang. There you go. Torchlight aku. Okay. Print saja. Pintu merah. Hah? Apa maksud dia? Apa maksud dia? Hah? Okey, tempat ni berkarat. Okey, ni tempat yang sama. What the what? Jaga, sabar, sabar, sabar. I need a break. So aku kena drop kunci biru. Ha? Huh? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? I'm scared, weh. Find a blue key to unlock the secret of the main hall. Find the blue key to unlock the secret of the main hall. Kau ada red key je, weh. Eh, jadi normal balik. Okay, this is a good time untuk aku end. Aku dah record sejam, so aku akan sambung lagi game ni. Okay, it's a fun game. Kita just tak kena escape. Puzzle dia memang agak taklah pening, cuma sometimes tak berapa clear sangat. So kita akan sambung nanti. Kalau korang nak lagi aku sambung, mestilah aku akan sambung punya. Tak payah minta lah. Okay, inilah dia Janitor Bleed. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasa korang like, comment, share. Kalau korang turn on notification, subscribe lagi bagus. Senang nak tahu bila next episode keluar. Menarik game ni. Tapi tak tahulah, kalau pening sangat, aku nak termuntah, maybe aku tak main. Tapi for now aku rasa boleh lagi. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.